Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul al 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azim. Okay, Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT kerana dengan izin limpah kurnianya dapat lagi kita meneruskan siri pembelajaran kita yang mana pada kali ini kita akan berbincang berkaitan dengan tajuk adab bekerja. Okey, adab bekerja. Okey, seterusnya kita tengok kepada pengertian beradab ketika bekerja. Okey, pengertian beradab ketika bekerja. Apa pengertiannya? Perbuatan yang dilakukan mengikut cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah menjadi suatu ibadah dan mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, pengertian beradab ketika bekerja ni adalah kita melakukan sesuatu perbuatan ha? mengikut cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, seperti mana yang kita tahu Rasulullah ni adalah role model ataupun contoh tauladan yang paling agung ha, dalam apa jua yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat termasuklah daripada aspek Rasulullah bekerja. Semoga dengan kita buat apa kita buat sama seperti yang Rasulullah buat itu menjadi suatu ibadah dan mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan antara contoh apa yang dilakukan oleh uh, Rasulullah adalah Rasulullah ni seorang yang amanah dalam pekerjaan beliau sehingga kan bos dia uh, bos Rasulullah tu uh, masa tu kalau kita ingat lagi sebelum Rasulullah berkahwin dengan uh, Siti Khadijah, Siti Khadijah tu adalah bos Nabi. Ha, bos Rasulullah ha, apa Rasulullah pergi berdagang menjual barangan ah ha, Khadijah dan sehingga kan ha, Khadijah berpuas hati sangat-sangat berpuas hati dengan apa yang ha, apa kepribadian Rasulullah ini dalam ketika Rasulullah ha, berniaga itu sehingga kan boleh dikatakan kesemua barangan Uh, kesemua barangan yang diperdagangkan oleh uh, Khadijah itu habis ter terjual lah. Ha, macam itulah nak cakapnya kalau kita ni beradab ketika bekerja, pekerjaan kita tu akan smooth tak kira lah apa sahaja pekerjaan kita tu. Uh, menjual ke, uh, kerja ofis ke, apa sahajalah kalau kita beradab insyaAllah ianya pekerjaan itu menjadi suatu ibadah dan mendapat keredaan daripada Allah SWT. Okey seterusnya kita tengok kepada adab-adab bekerja. Apakah adab-adab bekerja? Okey. Yang pertama ialah niat mencari rezeki semata-mata kerana Allah. Apabila kita bekerja, bila bekerja, semestinya kita akan mendapat gaji ataupun imbuhan daripada pekerjaan yang kita lakukan. So niatkanlah kita pekerjaan kita itu kerana untuk mencari rezeki semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang kedua mulakan pekerjaan dengan basmalah. Okey, mulakan setiap pekerjaan kita, tak kisahlah kerja apa pun, bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kemudian menutup aurat dengan sempurna. Okey, apabila bekerja hendaklah menutup aurat dengan sempurna. Kemudian sentiasa mesra dan ceria dengan rakan-rakan sekerja yang lain. Okay, kemudian menepati masa. Okay, kita apabila bekerja, dia dah ada dah masa mula bekerja dan masa habis waktu kerja. So, kita kena menepati masa mengikut masa yang kita sepatutnya bekerja. Jangan curi tulang lah maksudnya kat sini. Okay, kemudian Okey, yang keenam bersifat amanah, tekun, ikhlas dan redha. Okey, bersifat amanah. Kita kena amanah dalam melakukan apa jua pekerjaan dan tekun melakukan pekerjaan tersebut supaya setiap pekerjaan kita itu tidak tertangguh. Okey, dan uh, kita hendaklah melaku, uh, melakukan sesuatu kerja itu dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya saling membantu dalam menyelesaikan tugas. Okey, biasanya di dalam setiap pekerjaan kita tu mesti ada orang lain yang bekerja juga. Okey, so kalau bekerja, kalaulah pekerjaan kita tu secara teamwork ataupun uh, berkumpulan, kita hendaklah saling membantu, saling bantu membantu untuk menyelesaikan sesuatu tugasan. Okey, kan kemudian berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sekiranya kita dah melakukan sesuatu kerja yang dah leb, dah uh, apa sebaik yang boleh so kita berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menerima setiap pekerjaan kita itu sebagai satu ibadah di samping tujuan kita bekerja untuk mencari rezeki kerana kerana Allah Subhanahu Wa Taala okey seterusnya kita tengok kepentingan adab bekerja Okey, apa kepentingan adab bekerja? Kenapa pentingnya beradab ketika ketika bekerja? Okey, yang pertama, okey, untuk mengeluarkan hasil dan perkhidmatan yang berkualiti yang baik. Okey, yang kedua, mencari rezeki yang halal. Okey, ni pentingnya adab bekerja. Kemudian meningkatkan prestasi kerja. Okey, menjadi pekerja yang cemerlang mengurangkan masalah dalam pekerjaan, menambahkan keyakinan pelanggan. Okey, ini adalah kepentingan-kepentingan adab bekerja. Maksudnya, kepentingan apabila kita dalam pekerjaan kita tu kita amalkan adab bekerja yang kita telah sebutkan tadi. Okey. Hasil dan perkhidmatan pekerjaan itu terbaik Kemudian kita akan mengurangkan masalah dalam pekerjaan kita dan pelanggan pun akan seronok dan yakin dengan apa dengan perkhidmatan kita. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah dalil ha? tuntutan bekerja, dalil bagi tuntutan bekerja. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayuhibbu idza amila ahadukum amalan ayyuk ayyut kinahu okey hadis riwayat daripada al baihaqi yang maksudnya okay, sesungguhnya Allah menyukai apabila seseorang daripada kamu melakukan sesuatu pekerjaan dan melakukannya uh, melakukannya dengan tekun okey Seterusnya kita tengok kepada cara meningkatkan prestasi kerja. Okay. Macam mana cara nak tingkatkan prestasi kerja ataupun sesuatu pekerjaan kita itu kita nak tingkatkan potensi diri kita dalam melakukan sesuatu kerja. Okay. Antara caranya ialah okay, berdaya saing. Okay. Yang kedua rajin dan tekun bekerja. Kita hendaklah menjadi seorang yang proaktif, menjaga disiplin. Yang kelima meningkatkan pengetahuan. Niat dengan ikhlas, bekerjasama. Okey dan merancang aktiviti kerja. Okey, ini adalah cara-cara untuk meningkatkan prestasi kerja. Okey, kita hendaklah berdaya saing. Maksudnya wujudnya persaingan yang sihat di antara kita dengan pekerja-pekerja yang lain. Bila bila persaingan yang sihat ni wujud, dia akan menambahkan kualiti pekerjaan kita. Bukan kata bersaing dengan sihat ni bukan bermaksud kita, kita apa? cemburu ataupun kita dengki dengan orang lain tak tapi kita dengan kawan se rakan sekerja kita tu sama-sama bersaing untuk meningkatkan uh, apa perkhidmatan sesuatu perkhidmatan ataupun bersaing untuk meningkatkan sesuatu pekerjaan kita tu okey kalau kata bekerja sebagai peniaga uh, orang sebelah kedai kita pun dia orang juga peniaga so kita akan berdaya saing maksudnya bersaing dengan dia dengan persaingan yang sihat bukan kita bomohkan dia ke apa ke okey kalau dalam dalam office pula contohnya kalau guru lah guru tu seorang guru dia akan bersaing dengan cara memberi sehabis baik yang boleh untuk pelajar dia faham sesuatu pembelajaran Okey, kemudian rajin dan tekun, kita kena rajin dan kena tekun bekerja. Ah barulah prestasi kerja kita tu meningkat. Kemudian proaktif sesuatu, selalu aktif selalu memikirkan sesuatu yang baru dalam dalam pekerjaan. Okey, kemudian menjaga disiplin kerja, jangan datang lewat. Okay. jangan pulang awal. Okay. jangan curi tulang semasa bekerja. Meningkatkan pengetahuan. Okay, selalu uh, nak belajar benda baru dalam setiap pekerjaan. Okay, sebabnya bukan kata awak sahaja yang uh, kalau kita kata belajar sekarang ni banyaknya online, kan? Uh, musim pandemik COVID-19 ni. Nah, uh, bagi seorang guru juga sama. Kalau dulu kita hanya pergi ke kelas. So, bila uh, uh, kata bila di zaman COVID ni. Uh, guru juga perlu ada pengetahuan dalam mengendalikan kelas secara maya. Okey, kemudian niat dengan ikhlas bekerjasama dengan rakan-rakan uh, sekerja yang lain dan merancang aktiviti pekerjaan. Okey, seterusnya kita nak tengok kepada akibat mengabaikan adab bekerja apa akibat-akibatnya sekiranya kita mengabaikan adab bekerja? Okey, timbulnya amalan rasuah. Kemudian diberhentikan kerja. Okey, kalau kita abaikan adab bekerja, perangai kita tak senonoh semasa bekerja, of course kita takkan lekat lama di tempat kerja tersebut, orang akan berhentikan kita. Okey, kemudian uh, negara mundur akibat banyak sangat penyelewengan yang berlaku uh, kerana ada individu-individu yang tidak menjaga adab-adab bekerja. Okey, seterusnya prestasi kerja merosot. Okay, menyusahkan orang lain apabila kita tidak apabila kita mengabaikan adat bekerja dia akan menyusahkan orang lain contohnya kerja yang sepatutnya siap hari ini kita cakap tak apalah mengetihlah dulu minum dulu sampai waktu habis kerja pukul 5 petang kita terus balik tak tak siapkan kerja yang sepatutnya kita siapkan hari ini so dia akan mengganggu bila esok kita baru pergi nak siapkan benda tu, so mungkin kita ada buat kerja satu part, orang lain dah siap dah dia punya. So kita akan mengganggu keseluruhan pekerja tu disebabkan oleh kelambatan kita menyelesaikan tugas kita tu. Okey, seterusnya yang keenam, berlaku penyelewengan. Okay, berlaku penyelewengan dan penipuan di dalam pekerjaan. Okay, seterusnya... Hikmah mengamalkan adab bekerja. Okey. Hikmah mengamalkan adab bekerja. Apa hikmah-hikmahnya? Okey, yang pertama ialah mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ekonomi negara bertambah maju. Dapat melahirkan pekerja yang mahir. Okey, prestasi dan kualiti kerja yang baik menjadi contoh dan ikutan bagi orang lain. Okay. dan kuat dan cekal. Okey. Uh, kuat dan cekal menghadapi sebarang cabaran di dalam pekerjaan. Okey. Yeah, dan saya rasa sekadar itu saja apa yang kita boleh kongsikan uh, dalam pelajaran adab bekerja dan Uh, kita okey tambah sikit lah. antara contoh-contoh pekerjaan eh pekerjaan yang mana co uh, kita akan bagi contoh berkaitan dengan pekerjaan yang halal dan pekerjaan yang haram okey antara contoh pekerjaan yang halal ialah seperti petani nelayan uh, jurutera guru doktor uh, apa sajalah uh, peniaga kerani okey contoh pekerjaan yang haram pula adalah seperti pembunuh upahan Uh, uh, pengedar dadah, peragu, penjual arak, okay? Uh, pencetak rompak. Uh, itu pun adalah uh, antara uh, apa orang kata pekerjaan-pekerjaan yang yang tidak halal lah pekerjaan yang haram. Okey, sekadar itu sahaja. Semoga kita menjadi seorang yang menjaga adab bekerja dalam dalam mana kita melakukan sesuatu pekerjaan. Okey, wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.